Menopause ni, menopause ialah bila kita punya period dah berhenti. Secara definisinya, sekiranya anda punya period dah berhenti, lebih maksudnya tak ada period untuk 12 bulan berturut-turut selama setahun lah. Setahun dia tak ada period, maksudnya anda telah diklasifikasikan sebagai menopause. Menopause ni di Malaysia majoriti lah, majoriti wanita akan menopause start umur lebih kurang daripada 46 hingga 56 tahun. Nah, macam tu. On average dah 50-52 tahun lah, tu dah menopause. Tapi bila kita cerita pasal perimenopause, perimenopause ni ialah satu proses, satu jangka masa, satu duration yang mana belum lagi menopause tapi sudah ada perubahan fizikal dan perubahan fisiologi badan seorang wanita tu daripada dia apa tu tempoh dia subur daripada 20 tahun, ialah 8 daripada akil balik 20 tahun sampai umur lebih kurang 35 tahun, start 36 tahun sehingga lebih kurang 45 tahun ni adalah kita panggil tempoh perimenopause. Dia dah nak menopause. Belum menopause lagi, dia dah nak menopause. Itu namanya perimenopause. Dalam keadaan pada umur, sebab tu selalunya bila seorang wanita tu bila umur dia dah 36 tahun ke atas, agak sukar sedikit untuk mereka merancang untuk mendapat anak. Sebab dia punya hormon dia sudah kita cakap semakin menurun. Sebab ovari, ovari wanita apabila umur 35 tahun dia dah start untuk kurang production. Telur semakin lama, bila umur 36 dia punya telur, ovum di dalam tu akan semakin berkurang. Bila semakin berkurang, dia punya fungsi pun akan berkurang. Dia akan secara, inilah proses yang normal sebenarnya, proses yang normal. Jadi daripada 36 tu dia punya fertility, kesuburan akan menurun disebabkan kita punya hormon menurun akibat daripada kita punya itulah ovari kita semakin mengecut dan dia mengambil masa lebih kurang, lain orang lain. Lain orang lain dia punya tempoh, ada yang pendek 2 hingga 5 tahun, ada yang panjang kadang sampai 10 tahun.